Semua pemilik anjing diwajibkan mengambil tindakan memandulkan haiwan peliharaan mereka. Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, ia merupakan langkah mengawal populasi anjing yang menjadi isu di beberapa kawasan. Perkara tersebut dipersetujui mesyuarat mingguan ESCO dan diberitahu kepada pihak berkuasa tempatan PBT bagi memastikan ia dapat dilaksana. Kita menggalakkan mereka. Kalau boleh diwajibkan, tetapi wajib itu kita tidak ada peraturannya. Tapi kalau boleh, kita nak supaya langkah ini diambil. Setiap pemilik mewajibkan mereka memandulkan. Tetapi perkataan mewajibkan itu patutnya ada peraturan. Apa tindakan kalau tak buat. Tapi kita belum sampai ke tahap itu lagi. Buat masa ini, kalau boleh. Kalau boleh diwajibkan, maksudnya mewajibkan. Kalau kau nak bela, belalah. Tetapi mandulkanlah supaya kita dapat kawal populasi tersebut. Beliau berkata demikian pada sidang media pasca mesyuarat ESCO di Seremban.